pendidikan khas? Bukan. Ada tak kan bukan guru pendidikan khas? Yang bukan ke yang Banyak juga. Kamu pilih bilik ini daripada bilik sebelah, bilik dari thank you so much. Oke, daripada soalan tadi, saya ingin berkongsi menurut perspektif seorang guru pendidikan khas di sekolah dan juga daripada perspektif seorang bapa kepada anak berkeperluan pendidikan khas. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, ikhtisas pendidikan saya bukan daripada pendidikan khas. Saya adalah aliran perdana daripada IPGM, dan ikhtisas saya adalah sejarah. Dan pada tahun 2020 saya ambil alih bertukar kepada pendidikan khas kerana anak saya merupakan autism spectrum disorder. Ini sedikit perkongsian mengenai dengan tuan-tuan yang belum tahu cerita saya. So, kenapa saya bertukar ke pendidikan khas? Semula saya antar anak saya ke pendidikan khas. pada ketika itu saya adalah guru aliran perdana, dan saya melihat sendiri bagaimana anak saya diajar di kelas pendidikan khas. Saya tidak ingin berkongsi macam mana keadaan itu, tapi saya boleh menangis. Seorang guru, seorang bapa yang juga merupakan guru, isteri saya juga merupakan seorang guru. Kami tidak mampu untuk mengajar anak kami. Dan saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan, saya pernah putus asa dalam hidup. Pada tahun 2021, saya pernah katakan pada ucapan tahun lepas, saya bukan ayah yang terbaik dan saya bukan guru yang terbaik kerana saya tidak mendidik anak saya dengan baik. Apabila anak saya menangis, saya tidak faham macam saya tidak tahu apa kemahuan dia. So, anak saya adalah non-verbal. Bila dia menangis, kami marah. Kadang kami pukul. So, kita tahu apa yang dia mau. Jadi apa perasaan itu sebagai seorang parents? Saya juga istri saya mengalami anxiety yang sangat teruk. Sebab itu saya pernah putus asa dalam hidup. Dan satu perkara yang saya temui, yaitu doa. Dan miracles do happen itu tidak datang dengan sendirinya. Saya tidak cari, tapi dia dapat daripada doa saya sendiri. Dan saya beralih kepada pendidikan khas. Dan di pendidikan khas, saya ditempatkan di sekolah di pedalaman Sabah, bekas rumah guru lama yang tidak mempunyai air, tidak mempunyai tenaga elektrik. Dan kalau rumah guru lama ini dia bertingkat kan, kalau kita mau naik ke rumah itu dia bergoyang dan kelihatan kayu-kayu itu berpulang. Bagaimana saya menempatkan anak-anak autism? Pada ketika itu hanya saya seorang saya guru yang perlu mengajar 23 orang murid autism. Hari pertama saya menangis. Saya tidak mampu untuk mengajar mereka. Segala strategi pengajaran saya berikan pada mereka, tidak ada percaya. Dan sebab itu saya mengkaji dan meneruskan pengajian ke peringkat ijazah kedoktoran. Dan di sana saya temui bahawa untuk anak-anak berkeperluan pendidikan khas, kita perlu fahami teori piramid sensori. Guru-guru yang ada di depan saya, guru-guru pendidikan khas terutamanya, kita tidak boleh ajar terus mudah. Kita perlu bekalkan dengan sensori. Di pedalaman tempat saya sendiri dari Keningau, tidak ada satu pusat intervensi. Murid masuk ke kelas tanpa ada intervensi. Ada masuk yang 11 tahun, baru masuk kelas tahun 1. 11 tahun. Dan apa yang saya buat? Saya bina bilik multi-sensory. Ini hasil dapatan saya daripada negara-negara luar
dengan menggunakan duit saya sendiri sebanyak 35.000. Sebanyak 35.000 itu untuk buat dapur rumah saya, tapi saya belum. Tapi bila kita datang ke sekolah, kita buat kejadian, bukan tangisan murid. Sebab itu saya bina satu bilik multisensory, dan apa-apa pendekatan pengajaran saya adalah berdasarkan sensory. YB Fadlina pun sudah pergi ke sekolah saya dan dia saksikan sendiri bagaimana aktiviti sensory setiap mata pelajaran itu saya kaitkan dengan sensory. Sebab kenapa cikgu-cikgu sekalian yang depan saya, macam mana kita nak ajar murid kalau membaca pun mereka dan verbal. Macam mana kita mau mengajar membaca? Sebab itu teori piramid sensory sangat penting. Murid neurodivergent ini kita perlu penuhi dulu keperluan sensory di bawah. Tuan-tuan puan-puan, apa impak yang telah hasil daripada pendekatan yang saya telah bina ini? Saya telah bina dua. Pertama adalah pendekatan miracles berasaskan sensory setiap mata pelajaran. Kedua, pendekatan POP, yaitu kolaboratif dengan parents. Tidak berakhir di dalam kelas, tapi diteruskan di rumah. Ini adalah pendekatan yang telah saya hasilkan daripada kajian saya sendiri. Impaknya 2023 seperti yang tokoh puan yang pernah nampak dalam video saya, seorang murid dan verbal boleh membaca, boleh mengurus diri. Dan terkini pada bulan Julai, saya ingin berkongsi, saya ada satu orang murid berumur 9 tahun menggunakan kerusi roda, use diapers, and then non-verbal. Kelas saya, kita perlu naik tangga lagi. Setelah menangi Malaysia Teacher Prize pada tahun lepas, saya terus bina persekitaran lestari di kawasan pendidikan khas, di kawasan kelas pendidikan saya. Saya menggunakan bahan alat air terbuang dan juga papan terbuang untuk bina aktiviti-aktiviti sensory. Selama 7 bulan murid ini saya latih dan miracles do happen. Murid ini boleh berjalan. Jika tuan-tuan percaya, boleh lihat dalam video. Sebenarnya saya dah kongsikan dengan Syah, tapi dia menghalang ini. Boleh tengok dalam YouTube saya, search Bella Rivon. Kamu boleh lihat sendiri bagaimana murid yang menggunakan kerusi roda boleh berjalan. Dan sebab itulah yang berlaku impak daripada apa yang saya berikan ini. Dan secara kesimpulannya di sini, satu yang saya ingin berkongsi dengan anda semua yaitu cinta. Tahun 2023, ucapan penutupan YB Fadlian dalam MTP ini, makam sebuah pendidikan adalah cinta. Cinta kepada guru, cinta kepada murid, cinta kepada family. Dan bila kita ada perasaan cinta, nilai empathy, humanity, kita boleh membuat satu keajaiban. Dan dalam cabaran, dalam pahit hari kemarin, hari ini, saya percaya besok pasti ada manis. Dan penghujung tahun ini, apa yang saya akan buat? Saya akan bergerak dalam community. Saya akan buat road tour yang bermula di negeri Sabah, berkongsi bagaimana modul yang saya hasilkan untuk terapi sensory. Saya berjumpa dengan YB Fadlina, tapi dia bagi tahu kita punya kurikulum sudah siap cikgu, nanti jangan bagi stres lagi. Tapi tidak apa, YB nampak di sini apa yang berlaku di SK Bingkur kita boleh sebar luaskan. Guru-guru adalah inovatif. Kita mengajar mengikut hak sebenar murid untuk belajar. Itulah paling penting. Dan satu soalan yang saya terima, apa yang berlaku dengan anak kamu? Saya selalu bercerita tentang impak kepada anak-anak orang lain. Sekarang ini, anak saya sudah boleh membaca.
anak saya sudah boleh berdikari, cuma lagi tingkah laku itu perlu ditambah baik. Dan pagi tadi saya sampai dari Sabah 4 pagi tadi. Saya buka cermin, saya nampak swimming pool. Sebab perkara pertama yang anak saya bagi tahu dengan saya, dari daerah Keningau ke Kota Kinabalu 195 km untuk airport. Jadi go swim. We go swim, bagi tahu. Saya buka tadi, saya nampak swimming pool. Harapan saya tahun depan pada bulan Mei, saya dan istri saya bawa anak kami untuk naik kapal terbang. Semoga itu terlaksana, tidak ada apa-apa yang berlaku, dan anak saya kami kerja sama. Jadi sebenarnya dampak yang saya berikan kepada anak saya, kepada sekolah saya, dan kepada community. Dan daripada Januari sehingga sekarang lebih 5.000 orang telah saya berkongsi parents. Itu saja. Jadi ni kali kedua lah saya sentuh sebab itu sebenarnya kesan pertemuan ni. Selain ini ada tambahan daripada cerita yang tahun dulu. Tak ada progress Okey, jadi dan saya suka sebenarnya apa juga teori yang kita gunakan ataupun yang kita akan gunakan, ia ni lahir daripada cinta. Kerana kita nak membantu, maka kita cuba sama ada kita gunakan teori sedia ada ataupun kita cuba bangunkan teori itu sendiri. Tapi itu semua kita buat kerana sebuah view. Dan cinta Dr. Puan ni dia belajar. I mean, student. Yang sekarang masih ber-SMK ke SK. Tahu lah kita semua belajar kan? I think when we talk about inclusion, it cannot just be about talking about people. It's about giving who we're trying to include voice and decision-making process. And if we don't give participation for decision-making, whatever we talk about here, we are in a vacuum, right? I think true inclusion comes with some participation. When I have programs with school kids from SVP and SMK, one of the largest difference is that students from SVP rasa diorang ada hak untuk bersuara dalam keputusan, dalam bagi maklum balas kepada sekolah mereka. Sekolah siapa di sini ada Majlis Perwakilan Pelajar, MPP or Student Council? Sekolah, Student Voice Group. Bukan pengawas tapi ada Student Council, MPP. Satu je. Yeah. And I think one of the largest challenges right now, and I think the next step for education, bagaimana kita nak libatkan pelajar termasuk dalam proses pembuat dasar, pembuat keputusan kita. There is a booth upstairs from Solidarity Pendidikan. They're one of the student groups that we support to increase student representation. And I think we also among us consider myself an educator. How do we make sure that when we talk about inclusion, it doesn't just stop at us, but when we say the word empowerment bukan saja dari segi pendidikan, tapi we need to share power among the people we want to care about. Itulah saya rasa adalah bentuk cinta yang paling tinggi yang kita ada